Okey, okay, kita bincang soalan nombor satu. Adakah yang dah tengok markah? Kan cikgu dah, ada yang cikgu dah tanda kan? Kamu tengok tak markah kamu? Dah, tengok dah. Okey. Okey, so ni graf, graf apa ni? Graf had laju lawan masa. Okey, soalan tanya apa? Soalan tanya ke kuantiti fizik yang diwakili oleh kecerunan. Ni bukan cikgu dah ajar ke ni? Kejap. Saya nak mama, saya nak ni nanti kalau saya mama kan susah. Ah, pergilah kat rumah. Kejap eh. Okey, dengar so cikgu. Ya. Okey. Dengar. Okey, so ni graf had laju lawan masa. So dia tanya apa? Dia tanya kuantiti fizik. Dia bukan suruh kira kan. So kalau kuantiti fizik, okey, kecerunan graf. Kecerunan ni modul apa ni? Eh? Ah. Percutan. Ya, dia mewakili percutan. So dalam graf ni dia menunjukkan percutan ke niah percutan ni kalau dia ke bawah? Niah. Ah, niah percutan kan, niah percutan. So tapi dia tanya kuantiti fizik je. So kamu jawab je lah percutan. Okay, niah percutan pun boleh. Okay, lepas tu luas di bawah graf. Ah, luas. Luas mewakili apa? Mewakili jarak ataupun yang jawab sesaran pun boleh. Okey. So tu ni graf had laju yang lawan masa eh. Kalau graf sesaran lawan masa, graf sesaran lawan masa. Kecerunan mewakili apa? Kalau graf sesaran lawan masa. Dia punya kecerunan dia mewakili apa? Respon. Laju. Ya, kalau graf sesaran melawan masa kan, sesaran melawan masa, kecerunan dia mewakili had laju. Tapi kalau graf had laju lawan masa, kecerunan dia mewakili percutan. Boleh. Kan kita belajar yang dua graf kan? Okey. Lepas tu terangkan gerakan objek itu dalam tempoh 7 saat dalam tempoh 7 saat yang pertama. Okey, ada ramai yang jawab apa? Ada yang jawab gerakan tetap. Gerakan tetap. Boleh ke gerakan tetap? Patutnya kena jawab apa ni? Mana ada gerakan tetap? Dia apa dia? Ini kan halaju. Ya, ini kan. So halajunya tetap. Okey, halaju dia mala. So kamu kena mention halaju. Boleh? Jangan tulis gerakan. Okey, sebab ni halaju kan. Kuantiti fizik dia halaju. So halajulah.
Jadi hal laju dia tetap. Ataupun kamu jawab hal laju dia, hal laju dia malar. Okey, lepas tu dia tanya berapakah niah percutan? Ha, yang ni yang baru dia suruh kira. So bila kira kamu dapat berapa? Niah percutan. So nak kira niah percutan mesti ada apa? Mesti ada dua koordinat kan? So kat sini koordinat dia apa? 7, 15. Yang ni koordinat dia 10, 0. So kamu kira lah dia punya kecerunan dia. Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Jadi 15 tolak 0, 7 tolak 10. Lepas tu dia punya unit, paksi Y apa unit dia paksi Y? Ni unit dia, meter, saat negatif 1, yang ni paksi X unit dia, S kan saat. So dapat berapa? So kira dapat berapa? 15 bahagi dengan negatif 3. So 15 negatif bahagi 3. Negatif 3 dapat negatif 5. Negatif 5. So meter saat berapa ni? Ni saat negatif 1 dengan saat 1 dapat berapa ni? Dapatlah saat negatif 2. Ya, dapatlah saat negatif 2. So negatif 5 meter saat negatif 2. So kamu kena jawab negatif 5 meter saat negatif 2. Tapi ada juga yang jawab 5 meter saat negatif 2 pun cikgu terima juga sebab dia dah sebut kan niah percutan. So kalau dia dah sebut niah percutan, inilah niah percutan dia 5. Tapi kalau soalan tanya berapakah percutan dia, kemudian kamu kira dapat negatif, so kamu kena buat negatif, negatif 5. So dalam ni kamu buat negatif 5 pun cikgu terima, kamu buat 5 je pun cikgu terima juga. Sebab kat sini dia dah mention niah percutan. So kalau dah kita mention niah percutan, tak payah letak simbol negatif pun tak apa. So tak apalah dua-dua cikgu terima. Faham ke ni? Faham tak maksud cikgu? Tapi kalau nak selamat kan, kamu buat je negatif 5, okey? Buat je negatif 5. Okey, next. Mana ni? Okey, ni apa ni? Dia menunjukkan ais yang ditambahkan ke dalam segelas air. Okey, terangkan dari segi kadar pemindahan haba mengapa kamu rasa sejuk apabila kamu menyentuh ais itu. Kalau perkataan ada perkataan kadar, dia nak kamu bagi tahu cepat ke lambat ke dia punya kadar, okey? Masa kan, dari segi masa. Jadi pemindahan haba dari tangan ke ais, kadar dia tinggi ke rendah? Cepat ke lambat? Pemindahan haba daripada tangan ke ais, sangat cepat ke sangat lambat? Respon. Tangan kita kan, bila kita pegang ais, so tangan kita kan ada haba. So haba dipindahkan kepada ais, cepat ke lambat? Kamu rasa? Cepat. Ya, cepat eh. Sebab tu lah bila kamu pegang ais, ais tu cepat melebur kan. Sebab ais ni dapat apa ni? Dapat haba daripada tangan kamu. And then tangan kamu pun pegang ais dia terus rasa sejuk. Nampak sangatlah kamu rasa sejuk tu sebab haba dibebaskan daripada tangan kamu tu sangat cepat. Okay, so kamu cakap lah kadar pemindahan haba dari tangan ke ais. Kadar pemindahan haba dari tangan ke ais. Tinggi ke rendah ni kalau cepat ni? Tinggi. Ya ke? Tinggi ke rendah? Tengok kadar. Kadar tu masa kan? Kalau cepat, masa dia singkat kan? So kadar dia apa? Kadar dia rendah. Jadi kadar pemindahan haba dari tangan ke ais rendah. Okay? Ataupun ada yang jawab cepat pun cikgu terimalah. Okay, cepat. Okay. So faham tak ni? Boleh? Boleh. Okay. Okay, next.
Selepas seketika, gelas air dan ais itu mencapai suhu 0 darjah Celsius. Namakan konsep fizik yang terlibat. Ha, ni konsep apa ni? Ha, respon konsep apa? Ni semua betul. Konsep apa ni? Keseimbangan terma. Ya, keseimbangan. Keseimbangan terma. Okay, next. Apabila suatu termometer perlu ditentu ukurkan, takat lebur ais digunakan sebagai takat tetap bawah untuk skala suhu. Terangkan mengapa takat lebur ais digunakan. Yang ni kamu bagi jawapan apa-apa logik ke? Cikgu terima je eh. Sebenarnya kita guna ni takat lebur ais ni ialah sebab takat lebur ais kan 0 darjah Celsius. Nanti mesti kamu nak kena ada skala kosong ke tak? Jadi kan apa-apa jawapan logik pun boleh eh. Kamu nak ataupun kalau dalam skema dia jawab macam ni, ia boleh dihasilkan dalam makmal. Yalah nak buat eksperimen ni kan, kat mana-mana makmal pun boleh. Ia boleh dihasilkan dalam makmal di mana-mana sahaja. Ha, di mana-mana sahaja dalam dunia. Ha, ni ayat skema, apa? Jawapan skema. Tapi apa-apa jawapan yang yang logik cikgu terima je lah. Ada yang jawab kerana takat lebur ais kosong kan, so boleh tentukan dia punya apa ukuran dia pun cikgu terima je. Okay, faham sangat ni? Faham? Faham. Okay, faham. Next, apa lagi eh? Okay, ni tentang termometer. Okay, bagi termometer yang ditentu ukur ini terus mercury naik 2 cm bagi setiap kenaikan 10 darjah Celsius. Oh, naik 10 darjah Celsius dia akan panjang dia 2 cm. Okay, pada 30 darjah Celsius terus mercury itu adalah 15 cm panjang. Apakah panjang terus mercury apabila termometer ini digunakan untuk mengukur suhu gelas air dalam 2A2. 2A2 mana? Oh, 2A2. Okay, ni lah kan. Okay. Sekejap. Maksudnya 2A2 berapa suhu dia? 2A2. Ha, 2A2. Berapa suhu dia kalau letak ni? Gelas air dengan ais, suhu dia berapa? 0 darjah Celsius. So dia nak kamu tahu panjang terus mercury daripada berbuli, berbuli kaca hingga ke 0 darjah Celsius tu berapa ukuran dia. Okay. So kamu kena ukur daripada berbuli. Faham? Faham ke? Tak ramai yang betul lah yang ni. So kan, okay, ni cikgu buat termometer. Okay, ni cikgu buat termometer. So bila kamu buat terus mercury, okay, kamu kena ukur daripada dalam berbuli ni kan ada mercury. Kan mercury kelu merah kan. Ha, ni mercury. Okay, dia kata okay, ni mercury. Lepas tu sengkatan dia 0 darjah Celsius. Kat mana 0 darjah Celsius? Takkanlah kat sini kosong kan? Takkanlah. So kosong dia mesti dia ada gap sikit, mesti ada jarak sikit. So kat sinilah. Ha, bayangkanlah ni 0 darjah Celsius. Ha. So kamu nak kena ukur panjang terus mercury dari daripada sini ke sini. Ha, ni ha. Berapa cm? Okay. Okay, jadi kat sini dia bagi hint terus mercury naik 2 cm bagi setiap kenaikan 10 darjah Celsius. Maksudnya kalau kosong pergi 10 darjah Celsius, dia naik 2 cm. Okey, lepas tu so kalau pergi 20 darjah Celsius, dia naik juga 2 cm. Lepas tu apa? Kemudian bila 30 darjah Celsius, 30 darjah Celsius pun mestilah 2 cm. Kan? Ha, setiap 10 darjah Celsius dia naik 2 cm. Okey, dia kata pada 30 darjah Celsius terus mercury adalah 15 cm panjang. Ha, terus mercury ni 15 cm panjang.
Maksudnya kalau 15 cm panjang ni daripada berbuli tau eh. Daripada berbuli. Ha, daripada berbuli. Berbuli kaca tu. Jadi daripada berbuli. Daripada berbuli kat sini lah. Daripada berbuli kat sini sampai 30 celsius ni. Ha, 15 cm. Itulah maksud dia. Faham? Dah faham dah? Faham. So berapa panjang terus merkuri yang ke 0 cm ni? Ha, berapa? Berapa panjang terus merkuri ke 0 cm? Ha, sekarang berapa? 15 cm tolak. Tolak berapa? Tolak ni. Ha. 6. Dia tolak 6 cm. So berapa dapat? 9 cm. So kat sini panjang dia 9 cm le, okey. Ha, panjang dia 9 cm. Okey. So faham tak yang pasal termometer ni? Boleh? Boleh. Ah, so bila kamu tengok termometer, suhu senggatan kosong dia berada di sini eh. Ha, dia bukan berada kat pada berbuli tu, tak. Dia berada pada sini. So panjang biasanya panjang terus merkuri daripada berbuli. Ha, daripada berbuli kat sini, daripada berbuli. So kamu kena ukur-ukur lah. Okay. Next. Okay, apa maksud hukum Kepler 3? Eh, dah habis bateri? Mana cikgu bau charge? Okay, apa maksud hukum Kepler 3? Ha, seorang sebut. Ah, hukum Kepler 3 apa? Ah, respon. Hukum Kepler 3 menyatakan ini ramai betul ni. Ah, buat apa? Apa dia punya ni? Apa dia punya hubungannya macam ni kan? Tempoh kuasa 2 berkadar terus dengan radius kan, jejari orbit kuasa 3 kan. Ah. So nak buat ayat dia macam mana? Menyatakan bahawa kuasa 2 tempoh planet berkadar terus. Berkadar terus dengan kuasa 3 atau radius. Ya, jejari. Jejari apa? Ni jejari, bukan jejari bumi tau. Kalau jejari bumi ni lah jejari dia kecil je jejari bumi. Tapi jejari apa ni? Jejari orbit. Ah, jejari orbit. So dengan kuasa 3 jejari orbit. Ha, inilah dia. Okey, lepas tu soalan tanya apa pula? Hukum Kepler ketiga boleh diperolehi dengan menyamakan persamaan. Ha, yang mana? Yang ni pun ramai betul juga. Apa ni? Daya memusat dan daya graviti. Okey. Kamu nak ke cikgu tunjuk dia punya ni? Persamaan dia. Kan cikgu dah. Ni kamu tahu kan? Okey, daya memusat. Daya memusat apa formula dia? Ha. F sama dengan MV kuasa 2 per R kan? Ini daya memusat. Daya graviti apa formula dia? F sama dengan G pemalar kegravitan semesta M besar M, M ni dua jisim, dua ada dua jisim bahagi dengan jarak antara dua objek tu kuasa 2. Ingat lagi tak formula ni? Daya memusat dengan daya graviti ni. Ingat lagi? Ingat, insyaAllah. So kan nanti kita samakan. Kan benda ni kan sama. So yang ni pun sama, yang ni sama dengan inilah. Jadi MV kuasa 2 per R sama dengan GM M per R kuasa 2. Ha, yang besar yang kecil. Maksudnya ada dua objek dah eh. Okey, lepas tu kita nak buat apa pula? Alamak, nak tunjuk ni pun macam panjang lah. Hmm. Apalah. Kamu nak tahu ke kenapa jawapannya ini? Perlu ke? Kamu nak tahu ke? Ni V kuasa 2. Sekejap. M V kuasa 2.
R kuasa 2 sama dengan GMM per R. So V kuasa 2 sama dengan GMM per R bahagi dengan apa ni? Tak cikgu sini tak apa ni lah. Sekejap. Kat mana cikgu silap lah. Ya betul lah kan? Bahagi dengan. V kuasa 2, sin kuasa 2 bahagi. Oh, okey. Kejap. V kuasa 2 sama dengan GMM per R kuasa 2 bahagi dengan M per R. Macam ni. Dah. Lepas tu nak cari. Kemudian kita buat apa ni? Mana yang boleh potong, kita potong. Okey, kejap. Mana tadi? So V kuasa 2 sama dengan GMM per R kuasa 2 darab R per M. So dia akan dapat apa ni? Ni potong-potong tinggal GM per R. Dapat tak ni? Okay, faham tak dapat ini? Ini faham tak? Faham. Okay, faham. Okay, lepas tu apa pula? Lepas tu okay, lepas tu V kuasa 2 ni pula. V tu laju linear eh. So laju linear sama dengan laju linear sama dengan jarak satu orbit bahagi tempoh orbit. Sekejap, kasi tengah azan lah. Tunggu azan habis sekejap eh. Cikgu dekat sekolah sebenarnya. Sekejap, cikgu nak ambil charger sekejap.
Okey. Eh, kamu ada kat situ? Ada. Ah, hello, ada ke? Ada, cikgu ada. Okey, so jarak satu orbit, orbit kan bentuk bulatan. So kalau bulatan nak kira ukur lilit bulatan berapa? Ah, 2 pi pi j kan? Ataupun cikgu buat 2 pi r lah. Eh. Bulatan kan 2 pi r. So dia akan jadi 2 pi r per dengan tempoh orbit t kan. Ha ni. Ha. So tu tu halajulah, okay, laju. Jadi daripada sini kamu masukkan ke dalam sini ha. Ha, faham tak? So dia akan jadi apa ni? Kalau v kuasa 2 maksud dia ya ini pun kuasa 2 lah. Okay. Ha, ini pun kuasa 2 juga. Jadi dia akan jadi apa? 2 pi r per. Sekejap. Kenapa lah ni? 2 pi r per dengan t kuasa 2. Ha, sama dengan kan ni kan? Kita masukkan nilai ni. Kuasa 2 kan? Sama dengan apa? G m per r. Ha, yang ni faham tak yang ni? G m per r. Kenapa dia hilang eh? Okay. Lepas tu. Ha, lepas tu kita buat apa pula? Ha, kita kembangkan 2 pi r kuasa 2 maksudnya berapa? 2 pi r kuasa 2. 2 pi r kuasa 2 maksudnya 2 kuasa 2 4 kan? So 4. Kenapa dia hilang? Aduh. 4 pi kuasa 2 r kuasa 2 per dengan t kuasa 2. Sama dengan g. Ah, sama dengan gm per r. Okey. Ah, sampai sini faham tak ini? Ini faham? Faham. Okey, tak, cikgu saja nak buktikan je kenapa tempoh kuasa 2 berkaitan langsung dengan jejavi planet. Kuasa apa? Jejavi planet pula. Jejavi apa? Jejavi orbit kuasa 3 tu. Okay, daripada ni lah, daripada formula ni kita kembang-kembangkan dia. Okay, kita apa, derive eh. Ah, kita derivekan dia. So, lepas tu. Okay, lepas tu kita buat apa ni? Ni. Okay, lepas tu kita buatlah G, M, T kuasa 2 sama dengan 4 pi kuasa 2 R kuasa 3. Ah, dapat yang ni. Okay, lepas tu. Kita cari. Kita tengok T kan, T. T kuasa 2 sama dengan 4 pi kuasa 2 r kuasa 3 per dengan g gm. Okey, so kat sini ah cikgu okey. So kan sekejap eh. Ha, sebab itulah ha nampak ni. Sebab itulah t kuasa 2 dengan r kuasa 3 ni apa? Ah, t kuasa 2 dengan r kuasa 3 berkadar apa? Terus. Ah, berkadar terus eh. Ha, sebab tu dapat T kuasa 2 berkadar terus dengan R kuasa 3. Sebab tu lah dia punya maksud hukum Kepler ketiga yang apa? Hukum Kepler ketiga menyatakan bahawa kuasa 2 tempoh planet berkadar terus dengan kuasa 3 jejavi orbit. Ah, dapat daripada mana ni hukum Kepler ketiga ni? Dapat daripada ni lah. Daripada kita derive kan ni. Ha, daya memusat dengan daya graviti ni. Terciptalah satu formula yang macam ni. Okay. Satu hubungan yang macam ni. Faham? Ha, respon. Faham ke? Panjang juga explain. Faham. Okay, faham. Okay, next. Okay, lepas dah tanya ni. Dia suruh kira kan? Okay. So, kita punya T. Tadi apa? T kuasa 2 berkadar terus kan? Okay. Berkadar terus dengan R kuasa 3. So kita ambil lah ni bumi, ni bumi. Lepas tu kita buat untuk planet yang lagi satu tu. Planet apa yang lagi satu tu? Tadi ni bumi dengan apa? Bumi dengan planet Mareh. Ha, buat Mareh pula.
Okey, ha, lepas tu kita masukkan untuk bumi tempoh dia berapa tahun? Ha, respon. Satu tahun kan? Ya, satu tahun. Lepas tu tempoh marih, tak tahu. Okey, yang jejari planet bumi? Jejari planet bumi, buat mana jejari planet bumi? Eh, dah, dia memang ada dalam ni pun. Jejari planet bumi. Ha, ni ha, 1.50 darab 10 kuasa 11. Pastikan ada kuasa 3 eh. Ha, ada yang lupa buat kuasa 3 tu yang jawapan salah. Lepas tu radius jejari planet ni marih, jejari orbit. Ha, jejari orbit marih. 2.28 darab 10 kuasa 11. Lepas tu kuasa ni 3. So bolehlah kita cari, okey. Jadi di tempoh untuk marih. Jadi 2.28 darab 10 kuasa 11 kuasa 3. Ni darab dengan 1 kuasa 2 bahagi dengan 1.50 darab 10 kuasa 11 kuasa 3. Okay, ni T kuasa 2 tau. Ha, tempoh marih kuasa 2. Nanti make sure kamu cari dia punya punca kuasa. Okay, so bila kira dapat berapa eh? Ha? Dah kira dah? Ni T kuasa 2 eh. Kalau nak cari T saja kita kena buat apa? Kita kena buat punca kuasa kan? Betul. Cikgu sebenarnya kat sekolah lah. Tak selesa ni mengajar apa? Kat sekolah. Aduh. Ha, okay, punca kuasa. So bila punca kuasa dapatlah 1.87. Dapat tak 1.87? Dapat. Okay. Ada yang buat 1.87 je. So dia tak dapat markah penuh. Markah penuh 3 kan. Ha. Markah ketiga mesti ada unit lah. Iaitu unit dia apa? Tahun. Okay. Ha. 1.87 tahun. Ada yang jawab 1.88 tahun. Ha. Tu tengoklah cara dia guna kalkulator macam mana kan. Ha. Okay je. Okay.